Anak hewan dalam bahasa Inggris. Kitten. Anak kucing. Puppy. Anak anjing. Calf. Anak sapi. Foal. Anak kuda. Chick. Anak ayam. Duckling. Anak bebek. Fawn. Anak rusa. Piglet. Anak babi. Lamb. Anak domba. Kid. Anak kambing. Bunny. Anak kelinci. Gosling. Anak angsa. Tadpole. Anak katak. Cub. Anak singa. Joey. Anak kanguru. Caterpillar. Ular. Eaglet. Anak elang. Spiderling. Anak laba-laba. Snakelet. Anak ular. Poult. Anak kalkun. Owlet. Anak burung hantu. Porcupine. Anak landak. Shrimp. Anak udang. Cygnet. Anak angsa hitam. Squab. Anak merpati.